Apabila Abdul Muttalib ditanya, mengapakah kamu menamakan cucu kamu ini dengan Muhammad? Maka beliau menyatakan, aku mahu supaya cucu kau ini dipuji, banyak dipuji. Kerana Muhammad itu di dalam bahasa Arab daripada fi'il hammada yuhammidu. Muhammad isim maf'ul yang dipuji. Ada satu perkataan yang namanya Mahmud yang dipuji. Muhammad yang dipuji. Muhammad adalah lebih mubalaghah, lebih kuat maknanya, lebih mendalam maknanya, iaitu bukan sahaja sosok ini dipuji, terpuji, tetapi banyak dipuji. Sosok ini bukan hanya yang terpuji, tetapi yang sangat-sangat terpuji. Siapakah yang mengilhamkan Abdul Muttalib selaku berganti kepada ayahanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah meninggal dunia ketika Nabi masih lagi di dalam perut ibunya? Siapakah yang mengilhamkan Abdul Muttalib untuk menamakan cucunya itu dengan Muhammad? Allah. Bahkan sebelum Abdul Muttalib menyebut Muhammad, sebelum nama itu dikenali di kalangan khalayak masyarakat Mekah, nama Muhammad itu telah dikenali sebelum dicipta Nabi Adam alaihissalam. Nama Muhammad itu telah dikenali sebelum dicipta Nabi Adam alaihissalam. Ketika Nabi Adam alaihissalam, fatalaqa Adamu min Rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Sebahagian ulama telah mendatangkan riwayat bagi menjelaskan ayat Al-Quran ini, apakah kalimat yang telah Nabi Adam alaihissalam perolehi daripada Allah. Dengan kalimah-kalimah itu dia telah memohon taubat daripada Allah. Lalu Allah Ta'ala telah menerima taubatnya, iaitu Nabi Adam alaihissalam telah bertawassul dengan nama Muhammad. Lalu bila ditanya, daripada mana kamu mengetahui nama Muhammad ini? Maka beliau, Nabi Adam alaihissalam, baginda Adam alaihissalam mengatakan, ketika baginda berada di dalam syurga, baginda telah melihat di pokok-pokok, di daun-daun pokok, di batang-batang pokok, di dalam syurga, di sana dan di sini di dalam syurga, ada tulisan yang berbunyi Muhammad. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, kuntu nabiyan wa adamu munjadilun baina tinatihi wa adamu munjadilun baina tini wal ma' wa adamu baina al ma'i wat tin. Aku adalah nabi ketika Adam masih lagi berada di antara air dan juga tanah. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad di bumi dan Ahmad di langit. Di langit dikenali dengan Ahmad, di bumi dikenali dengan Muhammad. Muhammad maknanya yang sangat banyak dipuji. Ahmad maknanya yang banyak memuji. Dialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang banyak dipuji. Walaupun orang-orang musyrikin menggembeling segala tenaga mereka untuk memadamkan cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,